Aris. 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 Ready, are okay. Diego, balik. Go, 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 go. Go, go. Lala. Baik, Lala, come. Go, go. Look, Adi, boy. Kena pakai baju ah. Betul. Betul. Ya, gua buat dia melarung ni. Budak nakal tu, Bi. Nakal atau jumpa balik nakal. Hello. Eh, lagu. Ni mesti belum tidur lagi ni. Confirm ni ni. Mana smoker nak jual lah? Ni mau jual lah? Boleh. Berani. Berani buka harga boleh. Ha. Maybe satu tau. Ni swat 20,000 ekor lah kat EB tu. Habis. Tanya G. Ni harga Maybe lah. Ha, harga Maybe lah. Oren. Good boy, Oren. Mana dia? Flash tadi, Oren. Flash? Wow, wow, semua. Okey dah, basya kan. Mana tak tahu lagi tu lah. Tak balik lah. Haa, no. Ini lah. Kita mau main. Hei, dia go. Deku, deku. Hello, Mas. Hello, Mas. Hello, Mas. Hello, Mas. Hello, Mas. 10, 9, 8, 7.